Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang saya hormati dan kasihi Ustaz Rizauddin sebagai pengerusi majlis, yang saya muliakan sahabat saya Encik Muhammad Nawawi Haji Adam, Ketua Penerangan PAS Kawasan 14, yang saya kasihi sahabat saya Tuan Haji Rosli Abdullah, Ketua Pemuda PAS Kawasan 14, penceramah yang berucap sebentar tadi Ustaz Rafi'i Hassan, tokoh-tokoh masyarakat, pemimpin-pemimpin masyarakat, pegawai-pegawai kerajaan, pegawai-pegawai keselamatan, tuan-tuan, adik kakak yang saya kasihi sekalian. Alhamdulillah, kita mengucap syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini kita berhimpun untuk suatu majlis pengisytiharan berkaitan dengan calon pilihan raya untuk DUN Wakaf Baru dalam Parlimen Tumpak kita ini. Hak mengikuti perkembangan politik, akan maklum bahawa semalam di macam sudah ada majlis pengumuman pengisytiharan calon-calon untuk seluruh negeri Kelantan yang mewakili parti PAS PKR, Pakatan Rakyat. Jadi antara nama-nama yang diumumkan termasuklah kita di tempat ini. Dan untuk DUN Wakaf Baru ini diumumkan semalam bahawa calon kita ialah yang berbahagia Datuk Haji Cik Loh Maknawi. Alhamdulillah, adik kakak sekalian, pilihan raya ni lusa penamaan calon, hari Sabtu. Lepas lusa tu dua minggu lebih, iaitu lima hari bulan lima pula hari ngundi. Sebagaimana kita dengar Haji Rosli dan Ustaz Rafi'i royak saat ni, pilihan raya ke-13 ni cukup-cukup menarik, cukup-cukup hebat. Amba mengikutilah pilihan raya dalam negara Malaysia ini start daripada tahun 1959 lagi. Sampailah 2008 hak terakhir ke-12, dan insya-Allah sedang mengikuti pilihan raya umum yang ke-13 tahun 2013 ini. Dalam pilihan raya hak start daripada tahun 59 sampailah 2008 dan hak lenih tahun 2013. Tak rajin, adik kakak sekalian, ambo tengok sehebat pilihan raya yang sedang berlaku, yang akan ngundi 15, 5 hari bulan 5, 2013. Dua minggu lagi ini. Tak rajin yang melihat sehebat ini. Walaupun dalam tahun 59, PAH ni hebat dah. PAH benih dah. PAH jadi kerajaan dah Kelantan. Benih juga Terengganu, jadi kerajaan di Terengganu pilihan raya tahun 59. Ni 44 benih juga PAH jadi kerajaan juga. Ni 59 jadi kerajaan juga. Lepas tu 74 pun kita dalam pilihan raya benih juga bersama Barisan Nasional masa tu. Jadi kerajaan juga di Kelantan ini. Lepas tu tahun 78 kalah, tahun 82 kalah, 86 kalah. Tahun 90, benih pula bersama-sama dalam Angkatan Perpaduan Ummah dengan Tengku Razali dan parti dia, Parti Semangat 46. 95, pilihan raya benih sekali lagi, Angkatan Perpaduan Ummah sekali lagi. 90 ni, lepas pilihan raya 95, pakat Angkatan Perpaduan Ummah tak ada. Sebab apa? Semangat 46 bubar, dia masuk balik UMNO. Tapi tahun 95, pilihan raya lepas tu 99, PAH benih sekali lagi, benih lebih besar lagi tahun 99. Di Terengganu benih juga PAS.
Bersama siapa? Bersama Parti Keadilan Nasional dia panggil masa tu. Benih jadi kerajaan. Kerajaan tahun 99 namanya apa? Barisan Alternatif. Tahun 99 benih, tahun 2004 benih. Tahun 2008 benih besar lagi adik kakak sekalian. Benih sekali lagi Kelantan, benih punuk di Kedah, di Pulau Pinang, di Perak, di Negeri Selangor. Hak tu kita kata tahun 2008 tu Allah tak ada dah rasa nak kuat, nak hebat pembangkang Barisan Alternatif. Tapi adik kakak sekalian, percayalah, yakinlah, hak kita tengoklah ni pilihan raya tahun 2013 ini nampaknya lebih hebat daripada semua pilihan raya yang sebelum ini. Kerana tanda-tandanya, sebagaimana hak disebut juga tadi, pilihan raya tahun 2013 ini bukan sekadar kita boleh benih negeri-negeri supaya Kelantan, Kedah, Pulau Pinang, Perak, Selangor dan sebagainya, tapi kita benih banyak lagi negeri-negeri. Dan mengikut bacaannya, kita akan benih menjadi kerajaan untuk seluruh negara Malaysia di Parlimen Malaysia itu. Jadi honilah hebatnya. Tak rajin lagi tuan-tuan, kita tengok sambutan sehebat ini. Bukan tumpak, bukan wakaf baru ya. Bukan macam semalam ya. Bukan Putrajaya dalam internet kita tengok gambar semalam ya. Tapi di seluruh negara, daripada Perlis, Kelantan, turun ke Johor, pergi ke Sabah dan Sarawak. Jadi oleh sebab itulah adik kakak, ambolah nak minta, nak merayu bahawa kita depan dengan pilihan raya hak ni dengan cukup-cukup teliti, cukup-cukup cermat, cukup-cukup bersungguh-sungguh. Buatnya pilihan raya ni akan bawa perubahan yang amat besar. Orang kita parti pahak nak kepada Islam, insyaAllah kalau benar, Islam akan lebih berjaya, lebih banyak terlaksana, lebih banyak diamalkan, lebih hebat kedudukan semua rakyat. Kerana Islam ini adalah parti yang memberi rahmat kepada seluruh alam. Bagi rakyat hak biasa, hak lain, insyaAllah kedudukan kita akan dinaikkan. Kita kecek dah tadi pasal PT-PTN lah, pasal jalan raya tu lah, pasal harga minyak lah, pasal harga barangnya lah, macam-macam kita kecek dah. Ini tuan-tuan, hak hebat lah ni. Oleh sebab tu lah adik kakak sekalian, antara hak hebat pilihan raya tahun 2013 ini, kita dapat lihat banyak puak-puak kumpulan-kumpulan. Bukan parti PAH saja, bukan parti PKR saja, bukan parti DAP saja. Tapi hok jadi kuat PAH, hok jadi kuat DAP, hok jadi kuat PKR ini ialah rakyat ni pakak ikut, pakak join, pakak mengikuti kita belaka. Ambo berucap di Berangai dua malam yang lalu. Ambo sebut adik kakak sekalian bahawa pilihan raya tahun 2013 ini antara sebab ianya amat istimewa ialah kerana ada sekurang-kurangnya 4 kumpulan rakyat yang sokong kuat Pakatan Rakyat. Hok parti PAH tu kuat dah sokongannya, hok DAP tu kuat dah sokongannya, hok PKR kuat dah sokongannya. Tapi di luar parti hok tiga ni dalam Pakatan Rakyat, ada 4 lagi puak kumpulan golongi hok menyokong kita. Hok sebelum ni, hok pilihan raya 2008 ke 2004 ke sebelum ni, tak menonjol, orang kata tak nampak sangat bersama-sama dengan kita. Siapa dia kumpulan yang 4 ini? Hok 4 ni yang menampaknya nombor satunya adik kakak sekalian ialah berbeza dengan pilihan raya sebelum ni. Walaupun ada dah, tapi hok berbezanya ialah sokongnya anak-anak muda. Sokongnya pemuda-pemuda. Hok tahun ni nampak cukup-cukup hebat. Bukan tumpak kita ya. Tapi di Kuala Lumpur, di Johor, di Sabah, Sarawak, di Pulau Pinang, Melaka, rata-rata. Dapat kita lihat
ya anak-anak muda ni amat-amat ke depan dalam memberi sokongan kepada Pakatan Rakyat. Kalau hamba kecek dengan orang-orang Cina di Kuala Lumpur, orang-orang Cina, orang-orang tua, dia kata, Datuk, orang Cina tahun ni pilihan raya ni ramah sokong Pakatan Rakyat. Dia kata paling tidak 75%. Tapi kau naik jadi 80, 85, 90% lah ni adik kakak sekalian. Tapi dia kata kalau anak muda Cina, anak hok muda, anak hok start ngundi, hok mula ngundi setahun dua ni, hok boleh ngundi kali ni, Cina, dia kata Cina ni, botol ke Cina kata. 100% dia kata. Budak-budak, pemuda-pemuda, orang-orang muda Cina adalah menyokong Pakatan Rakyat. Jadi ni, hok Melayu pun jelah. Kalau kita hok Melayu ni, ambo tengok tupak dalam masa dua minggu ni kita raung peti-peti undi apabila sudah diumumkan bubar parlimen, kita raung peti undi, kita jumpa di kampung, kita buat pertemuan anak-anak muda Melayu cukup-cukup hebat. Lah ni. Dehon ini bukan tupak saja sebab bayar. Di Kuala Lumpur anak Melayu pun gitu, di Pulau Pinang, Kedah dan sebagainya. Jadi hok ni anak muda ni benda yang cukup hebat. Ambo sampai sini sebelum ni di Jubaka Darat. Majlis dengan orang-orang siar. Orang siar pun gitu, hok tua pun yo, anak-anak muda pun bersama dengan kita lah ni adik kakak sekalian. Jadi hok ni adalah benda hok cukup hebat, hok cukup istimewa anak-anak muda. Waktu itulah Najib siapa jan siapa wig apa ni subsidi telefon lah kepada anak muda. Siapa lah ni wi hok hok nikah, hok kerja gaji ke tak ada gaji ke lagu tak ada kerja ke, bui juga kata-kata ria. Hok ni ya cara UMNO nak tarik, nak beli, nak boleh undi anak-anak muda. Tak ada dah cara lain. Dan insya-Allah adik kakak sekalian, oleh kerana semangat anak muda, semua kaum yang melihat berada lah ni bersama dengan kita PAH dan Pakatan Rakyat, insya-Allah walau gapo pun mari, walau ugutan, walau wang ringgit, walau upah, walau apa pun, insya-Allah anak-anak muda kita menjadi orang kata hok paling kuat bersama kita dalam PAS Pakatan Rakyat dalam pilihan raya hok tak lama lagi ni. Kumpulan pertama. Kumpulan kedua adik kakak sekalian, hok kita tengok berbeza dengan tahun-tahun dan pilihan raya sebelum ni. Ialah bahawa tahun ni ramai puak-puak orang panggil artis-artis ni sokong kita. Dia boleh jadi pelakon, dia berkali penyanyi, dia berkali penyair, dia berkali penyajuk, macam-macam lah. Orang panggil seniman ke, orang panggil artis lah. Malah kemarin ya hamba royak sana diberangi dengan artis bernama Abby Abadi. Dua bulan lalu dengan pelakon artis Hairi Osme, Lieutenant Adnan, pelakon. Kita parti PAH, kita latih sorang jadi calon pilihan raya parlimen di Negeri Sembilan. Siapa dia? Aisyah, penyanyi. Kita pilih. Dan dia akan jadi calon, sudah pun diisytiharkan calon di parlimen Jempol di Negeri Sembilan. Lawan berkali dengan Isa Samak. Tak tahulah rakyat nak pilih seorang anak muda, orang tino yang kerja sebagai penyanyi secara umumnya. Tapi apabila dia sudah insaf, dia sedar, dia memilih untuk menyertai PAS dan bersedia menjadi calon. Berbanding dengan Tan Sri Isa Samak, pernah jadi menteri besar, pernah jadi menteri, tapi UMNO sendiri pernah pecah dia, gantung dia kerana politik wang dalam parti UMNO beberapa tahun yang lalu. Pilihlah rakyat Negeri Sembilan, pilihlah rakyat Jempol. Jadi artis ni adik kakak ramai. Ambo di Negeri Sembilan ceramah dengan di Seremban Dayangku Intan, dengarnya nak jadi calon juga tapi tak ingat dia PKR. Dengarnya sebelum seminggu dua, tapi ambo tak tengok senarai. Katanya nak tanding di Johor, Dayangku Intan ini. Jadi ini nak oyaknya, sebelum ni pun ada
Hok masuk parti PAH ambo ingat tahun 99 dulu Jamal, Jamal terdil. Pakcik Jamal menyertai PAH ada. Sebelum ni PAH ada. Di Kelantan kita ni hok hok iki ada, hok sokong kita bersama ada. Tapi tahun ni beza dengan tahun lain. Ramai de tokoh-tokoh penyanyi-penyanyi hok hebat, pelakon-pelakon hok hebat menyertai kita. Pilih PAH, pilih Islam, pilih Pakatan Rakyat. Sama ada PAH, PKR dan sebagainya. Kumpulan yang kedua. Kumpulan yang ketiga adik kakak sekalian. Hok sokong kita kuat selain daripada parti-parti politik. Ialah kumpulan askar-askar polis-polis hok pakat tinggi-tinggi. Hok general-general. Kalau polis gak komisioner-komisioner, pengaruh-pengaruh. Kalau tentera laut gak komodo lah berapa-berapa pakat dia tu. Sebelum ni ada askar pecing, polis pecing bersama kita ada. Dalam Kelantan pun orang yang lama-lama akan ingat bahawa kita pernah ada wakil rakyat ahli parlimen Pasir Mah namanya Tengku Zaid. Bekas askar, pakat major kalau ada askar masa tu. Jadi masuk PAH, jadi calon kita, benar jadi ahli parlimen Pasir Mah tahun 95 kalau kita lebih kurang. Ada. Tapi hok beza dengan dan di Cawangi pun ramah. Hok jadi ketua Cawangi pun ada bekas, bekas kapten lah, bekas lieutenant lah, bekas serjan lah, ada. Hok tu ada, kita tahu ada selama ni. Tapi hok tahun ni hok masuk PAH, hok masuk Pakatan Rakyat, hok masuk PKR. Dan antaranya sudah jadi calon diisytiharkan di Kedah, di Parlimen Baling. Jadi calon kita yang diumumkan ialah Brigadier Jeneral Bersara Najmi Ahmad. Jeneral adik kakak. Jeneral ni rasa dengan cikgu besar. Tinggi dia pakat gaji dan sebagainya. Jeneral ni. Dia ni Jeneral Gapo Najmi Ahmad ni. Dia jawatan dia Gapo. Jawatan dia ialah Panglima Kagak. Kagak ialah Gapo Ko Agamo. Angkatan Tentera. Pendek dia Kagak, nama pendek dia. Nama dia berapa? Datuk Brigadier Jeneral Bersara Najmi Ahmad. Masuk PAH calon kita. Di Lumut Negeri Perak. Calon Parlimen, Parlimen Lumut Perak. Ialah Komodo Bersara Imran. Siapa dia Imran ini? Pesara Tentera Laut. Pakak Gapo Komodo. Komodo ni kalau askar tentera darat ke jeneral sepasang ni lah. Najmi Ahmad ni. Calon PKR di Parlimen Lumu. Tak ni tentera ko agama angkatan tentera seluruhnya. Ni panglima di tentera laut di Raja Malaysia. Hok akan bertanding di Lumu. Bapa kita pilih wi ke dia bertanding di Lumut adik kakak? Kerana di Lumutlah pengkala tentera laut di Raja Malaysia hok paling besar sekali, hok ada dalam negara kita. Jadi ramai askar-askar situ, ramai askar tentera laut situ, ramai berkali juga askar tentera laut hok pece, hok duduk di Lumut. Beli rumah ke beranak pinak ke di Lumut. Jadi kita letak calon kita Komodo Bersara Imran tanding di Parlimen Lumut. Johor pula Jeneral Bersara Hashim Hussein. Hashim Hussein ni bekas Panglima Tentera Darat. Panglima yang bawa askar Malaysia pergi ke Bosnia tahun 2000 berapa 2001-2002 pergi ke Bosnia. Jeneral Hashim Hussein tanding di mana? Di Parlimen Johor Baru ni. Jeneral askar. Di Perak seorang lagi yang ter, terlepas nak ni. Tanding di Parlimen Larut. Wakil cal, sebagai calon parti PAH ialah Datuk Fauzi Syari. Siapa dia Datuk Fauzi Syari ni? Bekas ataupun orang bersara daripada jawatan pengarah keselamatan dalam negeri Bukit Amir.
jawatan pakat pengarah keselamatan dalam negeri ialah nombor 3 dalam polis. Nombor 1 ketua polis negara, nombor 2 timbalan ketua polis negara, nombor 3 pengarah. Pengarah keselamatan negeri Datuk Fauzi Syari, ahli PAH, calon PAH untuk parlimen larut di negeri Perak. Johor ambo sebut dah sore saat ni, sore lagi. Hak tu ambo tak ada baca dia jadi dak calon dan di mana. General Ghafir. General Ghafir ni timbalan Panglima Angkatan Tentera Bersara. Menyertai Pakatan Rakyat, menyertai PKR, jadi calon kita, jadi pemimpin kita dalam parti Pakatan Rakyat. Jadi inilah adik kakak, kalau bekas askar pun ramadah dulu, ni hok panglima-panglima, general-general, pengarah-pengarah polis, sore lagi tapi tak jadi calon, hok masuk PAH, pengarah juga, bekas CPO, Sabah dan sebagainya, ialah Datuk Ramli Yusuf, orang Tendung, orang Pasir Mah. Nyaris-nyaris nak jadi calon PAS di Pasir Mah. Tapi oleh kerana kita ni ramah dah banyak dah calon, dia diumumkan semalam ialah Ustaz Ni Abdul Aziz. Tak apalah tak jadi calon, tapi menyertai PAH, jadi ahli PAH dan insyaAllah akan bersama PAH. Jadi hamun royaknya askar, jeneral-jeneral, polis-polis yang pakat tinggi, komodo-komodo ni, hok seumur hidup dia sehingga pecing, adalah orang hok kerja dia taat setia kepada kerajaan, taat setia kepada raja, taat setia kepada negara. Boleh bunuh orang, boleh tembak orang, boleh bedil orang kerana tugas dia. Lain dia pilih nak bersama dengan PAH, nak bersama dengan Pakatan Rakyat. Jadi kalau orang gitu, kalau jenis kita ni jenis kerja kerajaan pun kena pecat seumur, kena warning seumur, lainlah masuk PAH kau kata, masuk kerja pun tak jadi satu, masuk kerja pun tak cara kau kerja. Ni orang yang cara kau kerja, kerja pula taat kepada negara dan kerajaan, kerja pula siapa pakat, jeneral, macam-macam tu, tubik daripada pencing daripada kerajaan, menyertai PAS dan Pakatan Rakyat. Yang berhormat Cik Lah, siapa dah ambo akan tamak sebentar lagi. Nak pergi lalu pada dia pula dan nak pergi peluang bagi ke majlis lain pula. Hak tu kumpulan yang ketiga, askar dan jeneral. Kumpulan yang keempat, kumpulan yang keempat adik kakak, berbeza dengan pilihan raya lain, ialah kali ni ramah pemimpin-pemimpin UMNO, menteri-menteri UMNO, siapa lagi, ketua dan menteri-menteri besar UMNO, hok menyertai PAS dan Pakatan Rakyat. Sebab rakyat dulu ada dah hok daripada UMNO masuk PAS, masuk ambo sendiri daripada UMNO masuk PAS. Tapi lonih ni menteri-menteri, sorenya Tan Sri Kadir Sheikh Fadil bersama dengan kita. Amba boleh royak lah juga nyaris-nyaris nak jadi calon di negeri Kedah. Tapi oleh kerana ramah telajuk tokoh-tokoh, dia bilalu lalu orang lain tanding. Tan Sri Kadir Sheikh Fadil. Seorang lagi, ia akan diumumkan sehari dua lagi, bekas Menteri Besar Negeri Selangor, Tan Sri Muhammad Taib. Seorang lagi, bekas Menteri Besar Negeri Kedah. Buat tak di umumkan secara resmi, ambo tak akan umum nama dia, akan menyertai parti PAS. Hok sore laginya sahabat ambo Datuk Tamrin Abdul Ghaffar Babo menyertai PAS 2 bulan dah dan menjadi penceramah PAS. Ada orang mari tupak minggu lalu, dia kata dia ni lah cucu ke anak ke anak saudara ke Ghaffar Babo, mari kat kecep kemain. Cucu sedara sabik ya dianya. Hak ni ni anak Ghaffar Babo mari untuk PAS. Jadi janganlah kita merasa bimbang dan takut adik kakak. Bahawa pilihan raya ni, pilihan raya yang cukup hebat. Pilihan raya ni adalah peluang yang terbaik untuk kita. Untuk benih wakaf baru, untuk benih dun-dun lain dalam tupak ini, untuk benih banyak kerusi lagi di Kelantan ini, untuk benih kursi parlimen yang banyak di seluruh negara ini, untuk insyaAllah kita kekal kerajaan di Kelantan, kita jadi kerajaan baru di peringkat pusat di Kuala Lumpur.
Berkaitan dengan calon, alhamdulillah. Semalam riwayat tadi diumumkan Datuk Cik Loh kekal calon kita di Wakaf Baru ini. Dia benedah alhamdulillah kerana sokongnya kita berlaku 2008. Dan dia berkhidmat dengan baik. Dia berkhidmat dan diberi tugas amanah jadi ahli esku. Khidmat kau banyak kau hebat pada kita. Ambo sebut juga hamba pun juga semalam diberi tanggungjawab sekali lagi, amanah sekali lagi, tanding parlimen pula. Hak ambo nak royaknya, adik kakak sekalian, hak mustahaknya, hak pentingnya bukan ambo. Hak mustahaknya, hak pentingnya bukan Datuk Cik Loh. Hak mustahak, hak pentingnya parti kita kena benar dalam pilihan raya yang akan datang ini. Hak mustahaknya parti kita kena benar banyak kerusi dalam pilihan raya yang akan datang ini. Kalau kita benar banyak kerusi DUN, kita benar banyak kerusi parlimen, parti kita akan jadi kerajaan di Kelantan, kekal lagi dan di pusat jadi kerajaan baru. Jadi ambo ko Datuk Cik Loh ko kalau di Kelaburan Zaki Ibrahim ko di Pasir Pekan Datuk Mak Yaakob ko di Kalai Kubu Profesor Syahrum PKR ko ni nama-nama untuk wakil atas nama parti yang kita bertanding ini, bukan untuk peribadi dan tak ada kepentingan peribadi dalam pilihan raya bagi pihak kita, bagi pihak dia tu macam-macam lah kita tahu belaka. Projek go to, projek go ni dan sebagainya. Kita ni nak benarkan calon kita kerana kita nak benarkan Islam. Kerana kita nak benarkan Pakatan Rakyat. Kerana kita nak benarkan keadilan untuk masyarakat. Kerana kita nak bela semua masyarakat Melayu, Cina, Sia, India, Kadazan, Iban dan segalanya. Sebab itulah kita buat Pakatan Rakyat ini kalau dari sudut PAH, dari sudut Islam, atas prinsip tahalluf siasi. Kalau dari segi hak kita belakang ni, kerana kita ada sepakat, kita boleh duduk sekali dengan PKR, dengan DAP, dengan parti-parti hak ada Sabah, Sarawak, dengan NGO-NGO, kerana kita nak bela semua rakyat Malaysia ini, kerana keadilan ini adalah juga Islam, keadilan ini adalah juga hak rakyat belakang ni, adik-adik sekalian. Jadi oleh sebab itulah saya ucapkan alhamdulillah boleh temu mata malam ni dan boleh kita mengisytiharkan secara resminya lah calon kita dalam parlimen dan DUN di Tupak dan di Wakaf Baru ini bersama-sama dengan adik-kakak sini. Ambo berharap, berdoa kita pakat kerja kuat-kuat ada 2 minggu lebih lagi. Kita nak benih besar, nak majoriti lebih banyak di Wakaf Baru ini. Kita nak benih banyak lagi majoriti di DUN-DUN lain. Kita nak benih juga majoriti yang besar untuk Parlimen Tupak kita ini, insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Takbir. Allah.